Hello，大家好，欢迎收看 BTV BT t 新闻。我叫 s 贝利，阿拉 l i m Sesi persekolahan dibuka secara berperingkat mulai 1 Mac. Menteri Pendidikan, Datuk Dr Muhammad Razi Muhammad Jidin hari ini mengumumkan sesi persekolahan bagi murid prasekolah, murid tahun 1 dan tahun 2 akan bermula pada 1 Mac. Sesi persekolahan murid tahun 3, 4, 5 dan 6 pula bermula 8 Mac. Razi berkata keputusan Kementerian Pendidikan memulakan sesi persekolahan bagi pelajar prasekolah tahun 1 dan tahun 2 terlebih dulu adalah untuk membiasakan mereka dengan prosedur operasi standard SOP terlebih dahulu. Berkaitan dengan sekolah rendah. Untuk murid sekolah rendah, murid prasekolah, murid tahun 1 dan murid tahun 2 di seluruh negara akan hadir ke sekolah bermula pada 1 Mac 2021. Murid-murid lain, murid tahun 3, 4, 5 dan 6 akan mula hadir ke sekolah pada 8 Mac 2021. Mungkin ada yang tertanya-tanya mengapa murid prasekolah, tahun 1 dan tahun 2 hadir lebih awal ke sekolah. Seperti yang mana yang kita tahu anak-anak ini sebenarnya oleh yang demikian bagi membolehkan anak-anak ini membiasakan diri dengan SOP di sekolah, khususnya anak-anak yang baru masuk ke tahun 1 sebagai contoh, maka KPM telah membuat keputusan supaya murid prasekolah, murid tahun 1 dan murid tahun 2 akan ke sekolah terlebih dahulu. Ini akan memberi ruang kepada guru-guru untuk membiasakan anak-anak ini dengan SOP baru di sekolah. Pelajar sekolah menengah akan memulakan sesi persekolahan pada 4 April ini bagi sekolah di Johor, Kedah, Kelantan dan Terengganu. Manakala sekolah di negeri lain akan memulakan sesi persekolahan pada 5 April ini selepas cuti pertengahan penggal. Ia bagi memberi laluan kepada peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM. KPM mengambil keputusan bahawa semua murid sekolah menengah akan kembali semula ke sekolah selepas tamat cuti pertengahan penggal peperiksaan SPM akan berakhir pada hujung bulan Mac Dan cuti pertengahan penggal adalah antara 26 atau 27 Mac sehingga 3 hingga 4 April Maka murid sekolah menengah akan hadir ke sekolah sejurus selepas cuti pertengahan penggal Menurut beliau, antara cabaran utama ialah memastikan penyurayan murid selepas tamat waktu persekolahan mematuhi SOP ditetapkan. Di sinilah ramai antara kita melihat ramai ibu bapa yang menunggu di luar sekolah kadang-kadang tidak ada penjarakan physical uh, fizikal dan sebagainya. Oleh yang demikian, kami di KPM telah mengesyorkan kepada sekolah-sekolah kaedah yang terbaik yang mereka boleh gunakan bagi memastikan penyyuraian ini dapat dilaksanakan dengan lancar dan juga SOP dapat dipatuhi. Namun KPM ingin memohon jasa baik ibu bapa dan juga kepimpinan masyarakat untuk turut sama mendukung usaha memastikan segala SOP yang telah ditetapkan mestilah dipatuhi sama ada di dalam sekolah ataupun di luar sekolah. Semua wakil rakyat di Sabah sudah bersedia untuk menerima vaksinasi COVID-19. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Syahelmi Yahya berkata vaksin COVID-19 yang bakal diterima pada 26 Februari ini akan diberikan kepada petugas barisan hadapan, golongan berisiko seperti warga tua serta pemimpin dan wakil rakyat Beliau berkata wakil rakyat yang sentiasa turun padang turut terdedah kepada risiko jangkitan yang tinggi oleh itu adalah wajar untuk semua wakil rakyat menerima suntikan vaksin pada peringkat awal Menurut beliau menerusi perbualan bersama rakan-rakan wakil rakyat yang lain semuanya sudah bersedia untuk menerima vaksin berkenaan Syahelmi berkata demikian ketika ditemui selepas majlis penyerahan bantuan tunai one-off dan bantuan bakul makanan COVID-19 di Putatan siang tadi. Katanya, semua rakyat di negeri ini dijangka menerima vaksinasi COVID-19 menjelang tahun hadapan. Sebelum ini, jurucakap COVID-19 Sabah, Datuk Sri Panglima Masjid Manjun memaklumkan Kira-kira 3 juta penduduk Sabah akan menerima vaksinasi menjelang Februari tahun hadapan. Dalam majlis itu, kira-kira 40 orang petani, nelayan dan penerima eKasih menerima bantuan one-off RM300 serta bakul makanan di bawah bantuan Prihatin COVID-19 2.0 setakat semalam lebih 200,000 orang menerima bantuan tunai RM300 dan pengagihan bantuan ini dijangka selesai sebelum hujung bulan ini. Katanya, lebih 300,000 penerima daripada golongan sasar menerima bantuan tunai itu yang telah dikreditkan ke dalam akaun bank penerima melalui kementerian yang terlibat. Baru-baru ini kita panggil bantuan prihatin COVID-19 2.0 Ramai tiga, lebih 300 ribu orang penerima Bantuan tunai RM300 Yang telah disalurkan ke akaun-akaun penerima Yang uh, disasarkan melalui kementerian-kementerian masing-masing uh, Saya difahamkan setakat semalam uh, Telah lebih 200 ribu orang penerima telah menerima bantuan one off RM300 yang dikreditkan ke akaun mereka dan bantuan ini dijangka selesai sebelum hujung bulan ini. Bagi bantuan bakul makanan pula, 315,000 orang akan menerimanya yang terdiri daripada golongan B40, IKC dan juga mereka yang diarahkan menjalani kuarantin. Sehingga semalam, Jumlah penerima bakul makanan adalah 85000 orang dan untuk golongan B40 perolehan data telah selesai dan agihan akan bermula esok sehingga dijangka selesai hujung bulan ini. Pada pagi ini merupakan majlis penyerahan bantuan prihatin COVID-19 2.0 daripada Kerajaan Negeri Sabah. Secara spesifik program pagi ini melibatkan penerima daripada uh, Kementerian Pertanian dan Industri Makanan di mana petani nelayan yang terkesan uh, sempena pandemik COVID-19 ini diberi bantuan uh, kerajaan yang berupa bakul makanan dan juga tunai 300 ringgit Ini pula perkembangan situasi semasa COVID-19 di Sabah semua masjid dan surau di Sabah dibuka untuk solat berjemaah lima waktu dan solat Jumaat bermula hari ini. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah, Datuk Sri Masidi Manjun berkata kebenaran itu selaras dengan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB di negeri ini. Bagaimanapun, kebenaran itu tertakluk kepada 1 per kapasiti Dewan Solat Utama Masjid dan Surau dengan mengambil kira penjarakan fizikal. Sementara aktiviti lain di masjid dan surau seperti kuliah maghrib serta solat sunnah duha juga dibenarkan dan tidak melebihi satu jam pada setiap sesi. Kelas agama dan majlis akad nikah juga dibenarkan dengan pematuhan SOP ditetapkan. Masidi berkata, aktiviti dan program keagamaan di rumah ibadat bukan Islam turut dibenarkan. Namun, ia turut tertakluk kepada pematuhan SOP ditetapkan termasuk 1 per 3 kapasiti Dewan Sembahyang Utama. Dan majlis keagamaan boleh dijalankan tetapi dengan jumlah tetamu tidak lebih daripada 20 orang. Ya. Sementara itu, kes positif baru di Sabah menurun dengan 101 kes dilaporkan hari ini berbanding 114 kes malam menjadikan jumlah kumulatif kini 51870 kes. Tiada kes kematian dilaporkan hari ini. 13 daerah di Sabah tidak mencatatkan sebarang kes positif baru hari ini. Satu kluster baru turut dilaporkan hari ini iaitu kluster singgah mata di Lahad Datu dengan 11 kes kumulatif. 87 pesakit telah sembuh hari ini manakala 849 pesakit sedang menjalani rawatan. Kerajaan negeri turut membenarkan operasi kedai makan, restoran dan kafe di Sabah sehingga 12 malam. Perkhidmatan spa dan refleksologi juga dibenarkan taman awam turut dibuka semula. Kerajaan negeri juga bersetuju untuk membenarkan pembukaan tawak taman awam. Kita tahu ramai yang apa ni ya merungut bahawa kita hendak berbasikal, berjoging dan sebagainya di apa ini di taman awam. Tapi tidak dibenarkan buat masa ini. Jadi suka lah kepada mereka yang selalu datang sana untuk berjoging bersendirian, ya. Tapi inilah saya mintalah kekalkan penjarakan fizikal, ya. Mesyuarat juga dibenarkan dengan kapasiti 50% keluasan bilik mesyuarat. Bagaimanapun, majlis sosial seperti keramaian masih tidak dibenarkan. Semua kelonggaran itu hanya berkuat kuasa. 23 Februari ini. Majlis sosial pula kekal tidak dibenarkan ya. Ini terbit daripada dapatan kita semasa buat kajian-kajian bahawa kebanyakan daripada kes-kes kluster ini bermula daripada majlis sosial, majlis keramaian dan sebagainya. Jadi ini saya minta kerjasamalah daripada semua orang saya pasti sudah ada yang mungkin kecewa tapi percayalah keputusan kita ini berla berpandukan kepada kajian yang dibuat di bawah dan kita pikirkan kita tidak boleh mengambil risiko buat masa ini untuk memastikan tren penurunan ini dari segi kes harian akan terus jatuh jadi majlis sosial tidak dibenarkan Kecuali majlis perkahwinan Dan juga majlis keagamaan yang tidak melibatkan lebih daripada 20 orang Saya harap Dan oleh kerana pembaharuan ini perlu digazet Digazet semula kerana ia adalah satu pemberohan atau updating kepada SOP yang sedia ada di Sabah Maka semua yang saya semua kelonggaran yang saya telah nyatakan tadi hanya akan berkuat kuasa pada 23 hari bulan. Beliau turut menjelaskan pelaksanaan program imunisasi COVID-19 di Sabah. Jadi secara ringkasnya kita ada Task Force dan di, di, di peringkat negeri dia diselaraskan oleh pengu, jawatan kuasa pengurusan bencana COVID negeri Sabah dan di bawah atau di peringkat daerah pula satu jawatan ku, kuasa yang sama atas Task Force yang sama juga telah didirikan, telah buat telah, telah diwujud yang diselaraskan oleh jawatan kuasa pengurusan bencana COVID negeri, daerah, ya dan juga pejabat kesihatan daerah. Pasukan task force ini diwujudkan bagi memastikan seramai mungkin penduduk negeri Sabah menerima vaksin COVID dalam tempoh yang ditetapkan melalui fasa 1, fasa 2 dan fasa 3. Jadi secara ringkasnya task force ini atau pasukan kerja ini bertujuan untuk memastikan satu penyelarasan di peringkat negeri, penyelarasan di peringkat daerah. Dan bila kita bercakap pasal penyelarasan di peringkat daerah, bermana penyelarasan di peringkat kampung sekalipun. Dan matlamatnya cuma satu, untuk memastikan semua rakyat negeri Sabah memperolehi atau mendapat vaksin ini daripada kerajaan. Masidi berkata, langkah telah diambil untuk meningkatkan kefahaman orang ramai di Sabah berkaitan vaksin COVID-19. Talian khas program imunisasi COVID akan disediakan untuk menjawab sebarang persoalan berkaitan imunisasi COVID-19. Maklumat lanjut mengenai program imunisasi ini juga boleh diperolehi di laman sesawang rasmi. Dan ini kita ada dalam laman sesawang vaksin COVID ya. .gov.my ya. Di samping akaun media sosial rasmi untuk memastikan maklumat serta perkembangan terkini-terkini program ini mudah diakses oleh masyarakat. Berke, berkenaan gerakan anti-vaksin Covid-19 di negeri, negeri Sabah. Buat masa ini belum ada laporan terhadap aktiviti pembantahan vaksinasi. Katanya, buat masa ini petugas media tidak disenaraikan sebagai petugas barisan hadapan dalam fasa 1 program imunisasi. Walau bagaimanapun senara ini akan dikemas kini oleh jawatan kuasa khas jaminan akses bakalan vaksin COVID dari masa ke semasa. Jawapan pendek walaupun petugas media pada masa ini tidak tersenarai dalam <kuh> sebagai petugas perisian hadapan. Tapi ini bermakna mereka tidak akan tergolong dalam kategori ini kerana Senarai frontline ini disemak dari masa ke masa. Sehingga 19 Februari 1420 kes jangkitan COVID-19 dilaporkan di kalangan petugas kesihatan. Lebih 16000 petugas kesihatan di negeri ini telah menjalani kuarantin sejak pandemik COVID-19 melanda Sabah pada Mac tahun lalu. 106629 bakul makanan telah diagihkan di bawah program bantuan prihatin Covid-19 Sabah 2.0 setakat ini. Bakul makanan diagihkan kepada 2654 ketua isi rumah yang terdiri daripada golongan B40 di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Kundasang. Timbalan Ketua Menteri Datuk Dr. Joakim Gunsalam berkata Kerajaan Gabungan Rakyat Sabah GRS di bawah kepimpinan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor amat prihatin dalam menyalurkan bantuan untuk membantu rakyat meneruskan kelangsungan hidup ketika berdepan dengan pandemik COVID-19 ini. Juwakim yang juga Menteri Pembangunan Perindustrian dan Adun Kundasang berkata bantuan bakul makanan bagi kawasan Dun Kundasang akan diedarkan ke 85 buah kampung melalui Pusat Kawalan Operasi Bencana Daerah. Ia turut dilakukan dengan kerjasama jawatan kuasa pembangunan dan keselamatan kampung dibantu oleh Unit Pegawai Pembangunan Masyarakat Kundasang. Bilangan kerusi yang ditandingi parti politik dalam pilihan raya umum ke-15 sedang diperincikan. Sekretariat Penyelidikan Jawatan Kuasa Pilihan Raya AMNO Sabah Juara masih menjalankan kajian mengenai bilangan sebenar kerusi yang akan ditandingi parti itu dalam pilihan raya umum PRU ke-15 akan datang. Pengurusi juara Syahelmi Yahya berkata Kenyataan yang dibuat sebelum ini hanya merujuk kepada bilangan kerusi yang ditandingi AMNO semasa PRU-14. Syahelmi yang juga Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tanjung Keramat berkata ketika ini juara masih lagi menjalankan penyelidikan dan perkara itu belum dimuktamadkan. Ini termasuk rundingan berhubung kerusi dimenangi atas tiket AMNO, tetapi kini milik Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu. Syahelmi berkata rundingan dilakukan atas semangat setia kawan pucuk pimpinan Gabungan Rakyat Sabah GRS. Isnin lalu, Ketua AMNO Sabah Datuk Sri Bung Mokhtar Radin berkata AMNO menyasarkan untuk bertanding antara 10 hingga 14 kerusi dalam PRU 15 akan datang sama seperti yang ditandingi semasa PRU 14 lalu. Kerusi tradisi AMNO yang ditandingi dalam PRU 14 adalah Parlimen Kudat, Kota Belud, Sepangar, Papar, Himanis, Bofet, Sipitang, Tenem, Beluran, Libaran, kinabatangan silam sempurna dan kalabakan. Petani di Sabah digesa memanfaatkan skim amalan pertanian baik Malaysia atau MyGap. Petani di Sabah digesa memanfaatkan skim amalan pertanian baik Malaysia MyGap untuk menjana kualiti pertanian dan pemeliharaan alam sekitar yang lebih baik. Menteri Tugas-tugas khas, Datuk Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata, skim yang disediakan oleh Jabatan Pertanian itu berjaya meletakkan petani Sabah antara yang paling ramai dalam senarai pensijilan MyGAP di Malaysia. MyGAP adalah penjenamaan semula bagi skim amalan ladang baik Malaysia sejak 2002. Katanya tahun lalu, Sabah berjaya mendapat 20 pensijilan MyGAP dan tujuh daripadanya adalah petani atau peserta dari daerah Beaufort. Namun, paling membanggakan tahun ini, 17 daripada 50 penerima sijil MyGap di Sabah adalah petani di daerah Membakut. Arifin berkata demikian selepas menyerahkan papan tanda MyGap kepada pengusaha tanaman padi yang mendapat pengiktirafan pertanian Malaysia di Membakut semalam. Terdahulu, Arifin melawat rumah anak yatim dan Madrasah Tafiz Darul Yatama Yaakob Khan dan menyampaikan bantuan makanan COVID-19 kepada pelajar. Arifin juga menyampaikan bantuan makanan COVID-19 kepada golongan asnaf di perkarangan Masjid Cahaya Hikmah, Kampung Brunei. Ke berita selanjutnya sederet blok kuartus enam pintu di Hospital Tuaran musnah 100% dalam kebakaran 1.45 pagi tadi. Dua jentera FRT dan LFRT diiringi satu jentera IMRS dan satu lori tangki air berkapasiti 20,000 liter dengan kekuatan 15 orang anggota dikejarkan ke lokasi kejadian sebaik bomba menerima panggilan kecemasan. Komander Operasi Bomba Tuaran, Muhammad Abdul Kawi Abdul Gapar memaklumkan sebaik tiba di lokasi kejadian sederet blok kuartus enam pintu di Hospital Tuaran musnah seratus peratus. Kebakaran tidak melibatkan sebarang kecederaan dan kemalangan jiwa. Punca kebakaran dan kerugian masih dalam siasatan. Operasi tamat sepenuhnya kira-kira 4.57 pagi. Tiga pemain bakal menyertai pasukan bola sepak Sabah FC. Tiga pemain bakal menyarung jersi Sabah FC bagi mengharungi saingan Liga Malaysia musim ini. Persatuan Bola Sepak Sabah, Sabah FA, menerusi kenyataan di laman rasmi Facebooknya memaklumkan, mereka ialah pemain kebangsaan Indonesia, Sadil Ramdani, bekas pemain kebangsaan Muhammad Amri Yaya dan bekas pemain bawah 23 Malaysia, En Tanabalan. Kenyataan itu menyebut Sadil, 22, seorang pemain sayap menyertai skuad Tambadau daripada Bayangkara Solo FC di Indonesia pada musim lalu dan pernah bermain untuk pasukan Pahang pada saingan liga musim 2019. Sadil juga pernah sembilan kali mewakili skuad kebangsaan Indonesia. Kenyataan itu juga menyebut nama Amri Yaya 40, seorang pemain yang tidak asing lagi dalam arena bola sepak Malaysia serta pernah bermain untuk beberapa pasukan yaitu Selangor, Johor Darul Takzim, Melaka United dan Sarawak United. Katanya, penyertaan penyerang berpengalaman seperti Amri Yahya yang memiliki 64 caps dan menjaringkan 13 gol buat pasukan kebangsaan Malaysia membolehkan Sabah FC menerapkan serangan serta corak permainan lebih tersusun pada saingan Liga Super musim ini. Tanabalan, 26 pula, adalah seorang lagi pemain sayap yang cukup dikenali dengan prestasi mantap beliau ketika bersama skuad bawah 23 tahun Kebangsaan Malaysia sepanjang 2015 hingga 2018. Sebelum ini, Tanabalan pernah menabur bakti bersama pasukan kelahirannya Negeri Sembilan sebelum menyertai Kedah dan beraksi bersama Perak II pada musim lalu. Wan An,